الله الله أغثنا يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب جد بالجواب مرحبا قد قابلنا. رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم بعلومه في الدارين آمين. Dan hadir perempuan-perempuan akan masjid pada jemaah itu, pada jemaah laki-laki itu makruh. Makruh tu karena takut fitnah, karena orang tino ni mahalul fitnah, tepat lebih fitnah orang tino ni. Kalau tak ada fitnah tak makruh kan? Dia yak dah dah bawah lagi akal tu. Tu bahaya orang tina kena jaga, kena jaga sama. Sabit Nabi kata kum tu li babin nari fa in amatun dakhalahan nisa'i. Ketika Isra' Mi'raj Nabi kata aku berdiri di atas itu api neraka ni, lalu aku tengok dalam api neraka tu, oh ramai sekali hok jadi penghuni neraka manusia apa perempuan lah, perempuan. Kerana di dia tu sebuah segebi tu orang panggil fitnah belaka. Apa? Di dia tu pula deh, orang panggil benda yang ada dia tu. Kalau pasang aura, duk dia pun aura, cerah tangga pun aura. Cerah tangga pun aura. Kalau kita kata rambut-rambut orang tino eh, rambut orang tino. Kalau kita jalan-jalan pun jumpa segumpal rambut, tahu kata rambut orang tino, hara tengok. Reh, kalau tahu lah, pas tahun mana moga tidak ditulis itu, ini rambut orang tino. Tak ada. Tapi kalau kita tahu, nak ayat kata takdir hukum lah, tahu rambut serupa ni orang tino ni, hari ni orang tino ni, reh tengok. Reh tengok. Kerana tiap-tiap benda reh tengok tika bubuk, reh tengok juga pada tika pisau. Itu yang dah. Makruh weh. Bagi perempuan lagi jemaah laki-laki, bagi perempuan yang muda-muda, bagi perempuan yang muda-muda, kan hok muda-muda inilah hok jadi tempat lebih fitnah yo. Kalau hok jenis tua, bokok lah ni. Kecek pun suara butih tak butih hok tu gak. Kalau fitnah juga tak tahu. Pesi nafsu apa ni hati ni? Pesi mana ni? Hati ni berat ni. Kata boleh kawe. Kawe pesi orang tina muda tak pasal dengan mana? Pesi orang tua-tua siap. Siap. Orang ni berat. Nafsu tak segar mana tu. Nafsu tak segar mana. Pesi muda. Segar ada dia ni. Pesi muda tu orang panggil jadi naik syahwat ke apa tu. Okey saya tua ni kan dok lah. Tua orang panggil nafsu salim. Kalau nafsu orang tidak salim, bukan salim, salim iklim tu bukan. Nafsu orang tua tu tahulah dia salim ke tak, insyaAllah salim. Nafsu orang biasa tidak salim kan, orang tua pun dia gerang. Kalau suara ke tua, lembu pun dia gerang lagi. Orang tua dia buat kira dengan dia. Kira orang panggil orang nafsu, nafsu orang sederhana, nafsu benar, nafsu sejahtera ni. Nafsu posyah Nabi ni sebetulnya. InsyaAllah. Dia orang tino ni bahaya dia. Fitnah besar dia. Sabi tak payah ngelupah ke. Tak boleh musafir orang tino. La tusafirul mar'atu salasan illa wa ma'azu mahramin. Tak boleh musafir orang tino lebih daripada dua marhalah perjalanan 3 hari 3 malam. Melainkan serta dia tu ada zu mahramin ataupun ada suami dia. Jadi hok mano hok ugamo suruh buat gerah-gerah. Buat gerah-gerah lah weh. Ni dok hok ugamo tak suruh dok buat. Hok ugamo suruh tak ada buat. Pas dok rasa dia tu dok buat ugamo. Dek heavy tu lah, heavy ni lah, buh gambar tu, buh gambar ni lah. Educated tu lah, educated ni lah, educated tu lah, educated tu lah. Apa lagi? Apa? Bazar tu lah, bazar ni lah, masuk tu, masuk ni lah. Nasyik tu lah, nasyik ni. Macam-macam. Tidak ada syarab suhu. Syarab suhu ni kau dengar-dengar. Ngomong sapi tu, harai tu.
mudah-mudah menikah kan? Jangan duduk apa? Duduk mulut. Ayuh orang tengok. Oh dia. Duduk mulut pas menikah. Pas menikah tu enggak. Dan lepas menikah hok kita apa? Kita tu hok tu laki kita. Ni tu kalau pas nikah boleh atau pas nikah dah tak apa dah tak akan nikah. Pas nikah kan nikah ya bodoh. Pas nikah lah pakai nikah. Bodoh. Mungu laki mungu. Begitu. Belum nikah tu mungu tidak tahu apa-apa. Jadi bila tidak tahu apa tu bodoh. Apa? Masa kata ilama walaha tu lah ni. Tiap-tiap benda gugur tu ada sambung. Tidak kata muka kita bulat. Ada orang nak, eh, belambut orang kena muka bulat. Saya petak ni, saya petak orang nak, itu akan ikut anda. Nyadak tu, weh. Tak gutu. Muka nafsu orang ni, dia tak sopoh lah. Kau dah tanya, dia tengok mudah eh. Oh, bulat yang ni tak sih eh. Yang ni, oh, yang ni bucu, nak eh, nak. Ni masuk lama lah, kata apa eh. Mudah. Aduh, kalau tutup payuh. Ada. Tak saya tu wajib tu orang neko. Oh, yang sini mesti. Kononnya cinta kita sebeh. Tak tengok dia kata. Tengoklah dulu dia kata. Lagu mana muka bini pakai bini mu ni. Tak apa, cinta bukan di rupa tapi di hati. Neko suruh gua dah weh. Cinta dia, dia cerita kalau tidur lah, kalau tidur lawak dia lah. Dosa lah saat saya duit. Dia cerita. Cerita kita ada berlaku sebab tu. Nikah lah dia. Pelatih kau yang mana tak tahu. Di Mesir ni, nikah dia. Tak usah tengok bini dia. Kerana panggil terpengaruh dengan feeling, dia boleh buat berlaku. Feeling yang cerita betul sebab. Boleh tak buat feeling ni. Ada duit, ambil lah buat feeling ni. Boleh tak buat tu, nak tipu ke feeling. Kita nak buat gam, kena ikut gam. Mungkin ikut feeling dah. Filem drama ni bagi nak tengok saja ya. Boleh buat. Jadi tertipu dia tu kan. Nikah lah aku dah weh. Nikah tu tak tengok muka bini kamu. Kerana cinta daripada hati tidak di muka tu kan. Nikah bokok nikah demes main tu. Bahaya. Tapi nama ni. Buat tertin ada comel dia ni buka orang panggil serupa lah kau. Tak ada. Pak jatuh ni bukan kena kadang-kadang. Dia tak kena di rupa. Dia kena di soro. Tu. Awak nak pun nikah. Bawa tiger tu mau muka dia ni. Tu. Buat dia bahno dah. Mana? Tak ada comel dah. Mau kukit gini. Kau kena kau soro dia nak bagaimana? Kena kau soro. Ada. Kau kena soro. Mana-mana dia tak tidur. Bini dia. Dengan soro. Jadi orang panggil payuh. Tak ikut syarok ni payuh. Ada rekor sendiri. Rekor tu mudah. Nak ikut syarok tu payuh. Ikut syarok buat ni mudah kan. Nikah sahaja. Mana orang pakai nikah dia tu? Oh nikah dah. Tahu. Boleh jadi pengecamin lah pula. Mana pakai nikah tu kan orang dah lakar tu. Tak ada mikir gua no, dah tak ada uyatan nak kaku. Apa? Nak gua no, mereka mau tutup omoh. Gitu. Alhamdulillah. Doa, tuan hok makan doa tak tahu. Nampak kamu kok habis. Hok tutup dah bagus. Tapi biar buat pun hok tutup. Ni dok tutup pa. Dok update status macam-macam dok update status. Boringnya cepatlah nak menikah. Gua no tak jadi salah jemu. Oh kita ni. Tapi itulah orang tin orang ni. Lepas neko nak kata baju pun nak kata dah hari ni. Rambut tadi. Kita bila kita neko rambut hok lepas pada neko tu tak apalah kita boleh tengok dah ni. Rambut bini kita hok belum akad neko tu hari. Alah rambut tu lah, rambut muka ni. Rambut bini aku, pah. Hak ni belum akad nikah. Hak ni lepas akad nikah. Hak belum akad nikah hari tengok. Kena buat, kena tahu, kena tanya. Hak lepas akad nikah, tengok lagi. Nak kata hari tu bukan di rambut, di hukum kata hari. Dengan akad, aku terima nikah. Nyong, kat halah habis. Pakai dalai, pakai lubai, halah habis. Kata ni. Usah kaya rambut, pakai dalai tu halah. Lepas tu, hak belum tu, rambut belum tu. Hari tu hari. Hari. Buat apa? Belum nikah. Halah kan? Hari juga. Walaupun cabut. Walaupun cegah. Walaupun akad dah lah ni. Rambut kerak bila ni. Apa saya?
Oh, belum akan nikah lagi. Hari itu nak tanya. Ah, tu nak kata nak jaga ni. Tidak nak. Ah, tiada yang tua-tua, tiada makro bagi perempuan yang tua-tua. Entah apa orang tua-tua. Ah. Kerana apa elak pada kata makro ni? Kerana apa makro? Kerana takut fitnah. Ah, tu kerana takut fitnah. Ah, bi Quran kata la takhdha' nabil qaul fayatma alladhina fi qulubihim marad. Dah ni. Kena gendoh. Jangan mu gendoh, jangan mu lembut suaramu. Eh, orang perempuan. Kena kacuk tutup mulut. Dok pun kena belajar dengan lagu-lagu rock. Lagu mana cara nak wir rock aku tak kecil kalau dia tu. Assalamualaikum. Baru tak ada betenah. Dayan ni enggak suara. Ana sayang ke? Sakit hati. Allah. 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 Kita gilik lagu bel. Amin. Dan jika muafakat semaya qada imam qada makmum sunat berjemaah. Tu kalau muafakat qada imam dan qada makmum sunat jemaah. Dan ni tidur. Tu tak khabar kumile baru bangun subuh. aku baru bangun kat ni. Mari mai qada. Abai apa tu dah? Ba. Koma semaya rakaat baca dia. Ada beli apa? Aku ada apa ni ni? Mai duha baca dengan hari. Mai duha, mai kota subuh. Itu sunat. Dan jika tiada muafakat. Tadi muafakat, sunat berjemaah kau. Kalau tak muafakat, balas mana misal dulu. Kalau tak muafakat, seperti zuhur dan asar. Kau ni mai kota zuhur. Kau ni mai kota asar. Lagu mana weh? Jemaah dia tu. Nak cara jemaah ni. Maka iaitu jemaah hok semaya hok tak muafakat tu. Tak muafakat pada niat, muafakat pada perbuatan, muafakat asal fakat dah tu. Khilaful aula tiada makruh. Khilaful aula dah tak makruh. Tetap makruh, tak siapa tahap makruh. Khilaful aula. Kerana makruh-makruh ni tegah dengan dalil dah tu ni. Tegah dengan dalil yang umum. Apa tegah apa makruh ni tegah dengan dalil yang khas, ada pun khilaful aula tegah dengan dalil yang umum. Tu beza dia. Beza mana we khilaful aula dengan makruh? Makruh tegah dengan dalil yang khas, ada pun khilaful aula tegah dengan dalil yang am, yang umum. Tu orang tanya beza mana. Seperti nak misal lagi ni, dah ni semaya awak tak ada muafakat ni. Sembahyang tunai di belakang kodok. Ini semaya tunai di belakang semaya kodok. Apa? Tak muafakat lah kata. Dan akahnya, akah mana-mana? Semaya kodok di belakang ke semaya tunai. Itu semua khilaful aula lah. Habis. Dan fardu di belakang sunat. Apa tu dah kak? Semaya fardu ini semaya sunat. Dan akahnya ini semaya sunat belakang semaya fardu. Apa tu dah kak? Dan jika berlawanan, jika berlawanan sembahyang di masjid. Dan jika berlawane. Lagu mana berlawane? Sembahyang di masjid, semaya di masjid, seorang yang sembahyang di masjid boleh seorang diri. Ha gitu. Dan sembahyang di luar masjid boleh berjemaah. Mana afdal ni? Nak cara afdal jemaah mana ni? Mai masjid ko mai gomo. Kalau semaya di masjid, mai sore diri. Kalau semaya di luar masjid, tak kira dah ni. Mai padai ko mai gomo ko mai balasah ko. Boleh jemaah oi. Hendaklah didahulukan jemaah. Lagu tu oi. Hendaklah didahulukan berjemaah. Tadi mai rumah lah. Tengok ni. Mai rumah lah afdalnya. Kalau kita kata dia kata lah di masjid tu orang pakai segi. Muka orang saya tu khawarik lah kau. Dia kata maya tu masjid Parisai tu lah ya. Masjid Beru tu harai pergi tak ada maya. Kalau pergi pun sok tak imam saya sore. Tak imam amnun tu misalnya. Tengok ni. Kalau pergi maya saya tu sore tak ada jemaah. Tak imam tu tak pergi. Ataupun tak imam tu tak gigi lah. Tak ada orang yang makmum dia. Jadi kalau pergi tak ada jemaah. Tapi kalau mai rumah boleh jemaah. Afdal mana?
Hendaklah sunatlah didahulukan jamaah. Main mu'oh tu kan aula gitu. Kerana apa tu hendaklah didahulukan jamaah? Kerana kelebihan bergantung dengan diri yang ibadat aula daripada kelebihan bergantung dengan diri tepatnya. Ah tu kan edah. Fadluhu muta'allikum binafsihi aula min fadlihi bima kaniha. Gitu deh. Tobik dah. Fadluhu muta'allikum binafsihi aula min fadlihi bima kaniha. Kelebihan yang gantung dengan diri ibadat tu aula daripada kelebihan gantung dengan tepat. Tu kaedah tu. Nah, sabit dia kata, hendaklah didahulukan jemaah. Kerana apa? Kerana kelebihan gantung dengan diri ibadat tu aula daripada kelebihan gantung dengan tepatnya. Abi. Dan sunat ulangi, sunat i'adah dipanggil, sunat mengulangi sembahyang fardu berjemaah. Sunat ulang weh sembahyang fardu berjemaah ni. Orang panggil sembahyang mu'adah, sembahyang i'adah dipanggil dia tadi. Sembahyang ulangi. Sunat ulangi semaya fardu berjemaah. Jikalau goyoh ni goyoh. Jikalau yang pertama semaya hok mula-mula tu sudah berjemaah dah sekalipun. Maya dah Zohor empat kaat jemaah tak ada. Sunat ulok jemaah kali lagi. Sunat situ bukan sunat nak semaya kali lagi bukan saja dah. Sunat kerana berjemaah. Bukan saja nak boleh semaya dah. Dah ni. Kau tadi semayang dah pakat ah. Nak jumaah dah tadi ni. Datang-datang mari pula sore. Jumaah habis dah. Mari pula orang lewat dah. Semayang Zuhur. Sunat kita ulas semayang tu kerana berjemaah. Bukan saya saja dak saja pakit semula bangun Allah. Mai kau. Mai Zuhur kali lagi sunat iadah dia kata. Tak ada jumaah ke apa tak? Leh. Sunat sini sunat iadah sini kerana jumaah. Bukan kerana diri semayang dak. Gitu. Jikalau yang pertama kalau semaya hok mula-mula tadi tu sudah berjemaah sekali pun sunat juga iadahnya. Kerana iadah kerana diri jemaah. Dan tiada sunat lebih tak sunat ulangi semaya itu lebih daripada sekali padah bodoh aje. Sudah jemaah yang kedua mari mula sore weh. Lewat pula majlis tadi ni. Ai bangun pula kita jangan. Tak sunatlah kita. Tak sunat tiga tadi. Tiga hok jumaah yang kedua tu dia tadi. Hok lewat mai tu buat jumaah baru. Sunat kita sekali lagi. Dah kerana berjumaah. Sudah habis jumaah yang kedua ni, ada pula orang masuk dalam mai tu. Buat jumaah pula dia. Sunat dia kita. Tu jumaah pula tak sunat dah dia kata. Sunat yang ada ni sekali aja ya. Dia situ tu. Dan tiada sunat lebih daripada sekali yang ada ni. Dan jatuh semaya yang kedua sunat. Apa semaya yang kedua? Tadi semaya dah tahu pakat wajib lah adanya. Apa semaya pula yang ada ni? Kerana jemaah ni. Jatuh jadi apa? Wajib juga. Jatuh jadi sunat. Ha, gitu. Dan jatuh semaya yang kedua ni. Jatuh jadi semaya sunat. Dan wajiblah niat mengikut imam di dalam takbiratul ihram. Wajib dengan niat ikut imam tu dia takbiratul ihram. Jangan luar jangan. Seumpama semaya jemaah agak ni. Kerana syarat bagi sunat i'adah ni jemaah. Tak sunat i'adah tanpa jemaah. Sabit tu kena niat imam makmum dari takbir. Apa niat makmum dari takbiratul ihram. Sebagaimana semaya jemaah juga. Kerana jemaah syarat jemaah. Baik. Lewat tu, 8.20 dah. Dan wajiblah imam meniat jadi imam di dalam takbiratul ihram juga. Situ kerana mana boleh ulangi itu syarat berjemaah tu ada panjang. Dan jika nyata penuh semaya pertama
memadai oleh yang kedua gantinya atas muktamad atau fa muktamad sisi Imam Nawawi dan Ibnu Hajar khilaf bagi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari ila al-akhir. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah Allah.